Akak, Ya? akak tahu tak, saya punya mesin basuh tu kan, baru beli. Tapi dia punya door lock dia dah rosak. Macam bila saya buka pintu je, mesti dia terbuka balik. Dia macam dah tak kuat dah. Macam mana saya nak beli stok dia? Dia nama Susah. LG. Jenama LG. Kenapa tak cakap dengan akak? Sebab dekat kedai kita ada jual. Oh, ya Kejap ke? akak. A few moments later. Dekat sini nampak ni. Akak ada 4 pin. Dan juga 3 pin lah. Macam mana Ayu nak tahu beza 4 pin dengan 3 pin? Kat sini lah. Nampak ni dekat sini dia ada 4 pin dan juga kat sini dia ada 3 pin. Oh, faham. Dia juga mudah sangat nak kalau korang nak pasang. So Ayu pakai jenis yang macam mana? Ayu tahu tak? Saya rasa saya pakai jenis yang 3 pin tu. 3 pin. Bolehlah Ayu buat pembelian dekat kedai kita. Oh, ya ke? Mesti mahal kan sebab barang spare part kan? Tak semua barang spare part mahal. Dekat kedai kita ni barang spare part murah-murah je dan juga berkualiti. Oh, ya ke? Oh, kalau macam tu saya nak dapatkan lah. Tapi kalau macam ada orang lain yang nak dapatkan juga barang-barang spare part macam ni, macam mana ya? Mudah je. Okey, kalau korang rasa korang berminat untuk dapatkan barang spare part mesin basuh, korang boleh follow di kedai kami. Sebab di kedai kami harga dia sangat berpatutan dan juga barang dia sangat berkualiti. Macam mana cara nak buat pembelian? Mudah je. Korang boleh tekan link yang kita orang bagi dan juga bit kuning di bawah. Okay? Terima kasih. Bye-bye.